ringkol kok. Di poci ya siapa? Iya nak. Iya sayang. Iya nak. Iya nak. Mabur, good morning. Nono, ramro sengko. Arin sir. Nih, ramro sengko. Hajar orang lah pelawan unja. Ekdom mediti gar nih. Ekdom polisi cara suri runi. Ekdom padai mah. Sarpan lekir sa? Hah, Sagar lekir sa? Nah, good. Parcis lekir sa? So asal asal babu aru. Ini morning tuition. Lagi, eral golgi belajar pasis sa Sarpan? Main ayo. Aile feri, maile puni feri, danda langsung ni feri. Babu lagi. Hidup hidup saya kelihne ini nak kurang kerana ini nak. Ramal pon ne? Yang ni mana? Hidup dia? Ada insur lagi. Dukat nadi ni. Lihat? Ramal songo. Kyo spelling pada? Aha, kya sundar dikse bihana ko tanahuru pakisakecha tara katne khetala chaina phursat chaina byaktihar lai sab byasta nani haru aja bihana yo tuition mahol chaleko cha pachile multiply partition sagar pada sagar chudo Oh, good. Sagar lekha. Sarpan. Oh, babu. Na, timi o anyone lekha. Hai da thau. Thau cha. Khoi. Thau ji ka. Yesari sundar. Bata parhamna basera parna. Kati ananda auncha.